Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Dua jam selepas keputusan Najib diumumkan, akhirnya tampil anak-anak Najib, keluarga Najib memberikan komen berkaitan keputusan lembaga pengampunan terhadap Najib Tun Razak. Yang paling kita tunggu sebenarnya ialah komen daripada Rosmah Mansur, istri kepada Najib Razak, bosku. Tetapi sehingga kini kita belum menemui apa-apa komen daripada Rosmah Mansur. Tetapi ini komen daripada anak Najib yang seringkali muncul dalam media massa mempertahankan bapaknya, yaitu Noriana Najwa Najib. Beliau kata beliau kecewa dengan keputusan tidak membebaskan Najib serta-merta. Netizen menjawab kekecewaan itu dengan mengatakan Najib belum cukup dihukum. Mereka kata kalau belum sampai 2/3 daripada hukuman, janganlah terlalu kecewa, kata mereka lagi. Keluarga Najib hari ini menghargai pengurangan hukuman penjara daripada 12 tahun kepada 6 tahun yang diberikan kepada bekas Perdana Menteri itu. Mereka bagaimanapun kecewa, Najib tidak diberikan pengampunan penuh dan dibebaskan serta-merta. Datuk Seri Najib Razak dan keluarga kekal dengan pendirian dan yakin beliau tidak bersalah, kata anaknya Noriana. Lembaga pengampunan mengurangkan separuh hukuman penjara Najib dan mengurangkan dendanya daripada 210 juta kepada 50 juta ringgit. Dan untuk makluman anda semua, kalau 50 juta ringgit itu tidak mampu dibayar oleh Najib, ianya boleh diganti dengan tambahan hukuman penjara sebanyak atau selama 1 tahun. Menjadi tanda tanya apabila netizen kata dari mana agak-agaknya Najib nak membayar 50 juta itu. Adakah Najib mempunyai uang sebanyak itu? Dan kalau ada uang sebanyak itu, kata mereka, sudahkah diistiharkan dalam LHDN? Bukan sikit 50 juta tu, itu dalam bentuk tunai, bosku. Banyak 50 juta, apalagi 210 juta, itu lagi banyak. Tapi tak tahulah dari mana Najib nak korek, keluarga Najib nak dapatkan 50 juta ringgit itu, kita tak pasti. Tapi yang pastinya mereka akan usahakan. Karena kalau tidak, Najib hanya boleh keluar dari penjara pada 2029. Karena kalau dia mampu bayar 50 juta ringgit itu, dia akan dibebaskan pada 23 Ogos 2028. Bagaimanapun, hukumannya akan ditambah lagi setahun jika gagal membayar denda itu, kata lembaga pengampunan tersebut ketika membacakan keputusan berikut. Keputusan itu dibuat dalam mesyuarat Isnin lalu yang dipengerusikan oleh Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah yang dipertuan agung ketika itu. Ia dipercayai mesyuarat terakhir baginda sebelum menamatkan tempo pemerintahan sebelum digantikan oleh Sultan Ibrahim. Sementara itu, Noriana berkata mereka yang mengikuti kes secara dekat sudah tentu setuju dengan penghakiman Hakim Besar Sabah dan Sarawak tahun lalu bahawa berlaku ketidakadilan besar terhadap Najib. Justru, kata Noriana di media sosialnya, keputusan yang betul ialah beliau wajar dilepas dan dibebaskan. Tetapi, netizen kata mereka tidak setuju kerana 12 hakim, hanya satu yang menentang. 11 lagi mengatakan bersalah. Jadi kalau majoriti dah mengatakan bersalah, apa nak diikut lagi kan? Najib sudah menjalani hukuman kira-kira 3,5 tahun atas 7 pertuduhan pecah amanah, salah guna kuasa dan pengubahan wang haram membabitkan RM42 juta dana syarikat bekas SRC, bekas anak syarikat 1MDB. Beberapa komen daripada netizen di ruangan Malaysia kini berkaitan isu ini ialah Black Hawk kata, jangan rasa kecewa sebab kamu tahu berapa kecewanya rakyat menerima dan terpaksa akur pengurangan hukuman ayah kamu. Walaupun terbukti melalui perbicaraan panjang, ayah kamu mencuri berbilion ringgit uang rakyat. Sebelum rakyat hilang pertimbangan baik, kamu bersyukur.
dengan keputusan lembaga pengampunan yang bermula hati memperkenankan pengurangan hukuman ayah kamu dari 12 tahun kepada 6 tahun, kata Black Ho. Scarlett Ho kata, patutlah berebut nak jadi Perdana Menteri atau Menteri atau jawatan-jawatan tinggi lain. Bila sakau duit negara, bila kena penjara, minta ampun boleh diskaun masa dalam jail. Hore penyakau, kata Scarlett. Green Cita 3211 kata, ya, kita sebagai rakyat juga kecewa. Kerana hukuman penyangak boleh dikurangkan dan rakyat yang menanggung hutang negara. Kalau penyangak dibebaskan, maka jatuhlah nama institusi kehakiman kita dan air muka negara, kata Green Cita. Purple Dragon kata, keluarga tak insaf betul, kata beliau. Dan ada juga kata, sehingga ke waktu ini belum kedengaran satu pun bibit kata daripada keluarga Najib memohon maaf kepada seluruh Malaysia, apalagi daripada Najib, kata netizen. E1976 kata, ui, bersyukurlah oi, curi bilion, oh banyak diskaun. Rakyat biasa curi sardin pun penjara terus, kata E1976. Dia menasihati keluarga Najib supaya bersyukur kerana telah diberikan pengampunan separuh diskaun 50%. Kita orang biasa kata, rakyat pun kecewa juga bosku, kerana rakyat terpaksa tanggung hutang 1MDB yang mana ianya perlu dibayar oleh generasi demi generasi. Ia bukan dibayar setakat oleh keluarga Najib, tetapi tetap ditanggung oleh rakyat Malaysia bergenerasi, kata orang biasa. DRKM kata, ramai rakyat Malaysia juga kecewa. Najib sedang dibicarakan atas kesalahan tambahan, termasuk 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram. Melibatkan RM 2.27 bilion daripada 1MDB. Apa justifikasi kamu untuk membebaskan beliau? Kufur nikmat, kata beliau. Yellow Mino kata, tak guna. Rakyat kena penjara dan denda boleh dapat diskaun sebanyak tu ke? Kotaro Minami kata, dah dapat diskaun 50% pun tak tahu bersyukur lagi. Kebanyakan banduan buat permohonan berapa kali pun tak dapat. Kamu ingat kesalahan ayah kamu tu kecil macam kacang butir ke yang curi sardin atau Milo, kata Kotaro Minami. Itulah dia saudara-saudara sekalian, komen daripada netizen dan juga komen daripada keluarga Najib sesaat selepas Najib menerima keputusan lembaga pengampunan terhadap kesalahannya. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia Kita Punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye-bye.